Zamal muslimuna bi Hunain wa Rasulullah SAW ala baghlatihi syahba wa kana ismuha Duldul. Telah kalah tentera Islam dalam peperangan Hunain. Nabi SAW berada di atas baghalnya, nama baghal itu Duldul. Maka bersabdalah Nabi SAW, Duldul al-badi wahai Duldul, duduklah engkau. Lalu ia fa'alzaqat batnaha bil ard, lalu ia menyentuhkan perutnya ke bumi. Baghal itu duduk. Fa akhadha hufnatan min turab, maka Nabi SAW mengambil satu segenggam daripada tanah. Farama biha fi wujuhihim, Nabi SAW melontarkan tanah itu ataupun batu kecil itu ke muka-muka musuh sambil membaca firman Allah, Hamim la yunsarun. Maka kalahlah tentera musuh. Kami tak perlu melontarkan anak panah, tak perlu menikam dengan lembing. Itu kisah fahamnya Baghal terhadap ucapan Nabi SAW. Dan ada kisah yang lain dengan ayam. Ketetapan ayam apabila Rasulullah SAW berada di dalam rumah. Riwayat Imam Ahmad dan Al-Bazzar daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, kana indana dajinun, di sisi kami ada ayam. Fa idza kana 'inda Rasulullah SAW qarra wa sabbata makanah, apabila ia duduk di sisi Rasulullah SAW, ia menjadi tenang. Falam yaji walam yazhab, dia tak pergi mana arah, duduk dengan Rasulullah, dia suka. Apabila Rasulullah SAW keluar, ja'a wa dhahaba ay masya fil bait wa taraddada fihi, dia bergerak-gerak, berjalan-jalan berulang alik dalam lilau dalam rumah itu. Li'annahu laysa thamma man yahabuhu, kerana tidak ada di rumah itu orang yang dia rasa takut, dia rasa kagum, dia rasa hebat. Bila Rasulullah ada, dia rasa kehebatan Nabi SAW, sehingga dia duduk diam. Bila Rasulullah keluar, dia pun melilau rata. Wa qila ma'nahu, dan disebut oleh pengarang kitab Hujjatullah al-Balighah, sebagian ulama kata lam yaqirra li'adami ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam syauqan ilaih, dia tak duduk diam kerana dia tak boleh lihat Nabi SAW disebabkan rindunya ayam itu kepada Nabi SAW. Itu salah satu lagi pada mukjizat yang menunjukkan perkara luar biasa yang berlaku antara Nabi SAW dengan binatang-binatang tertentu. Dalam kitab ni terlalu banyak, ratusan hadis cerita perkara-perkara pelik yang ditemui, yang dilihat dan diriwayatkan oleh para sahabat ketika mereka bergaul dengan Nabi SAW. Ada orang yang bila bersalam dengan Nabi SAW, tangannya berkekalan bau wangian seumpama minyak kasturi. Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu berkata, kuntu usafihun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa yamassu jildi jildahu fa'arifu fi yadi ba'da thalithatin atyaba min rihil miski. Akhrajahu al-Baihaqi wa Ibn Asakir.
Kata Wa'il ibn Hujr radhiyallahu anhu, aku telah berjabat tangan dengan Nabi SAW dan kulitku menyentuh kulit Nabi SAW. Maka aku mengetahui di tanganku masih terdapat bau wangi yang lebih wangi daripada bau minyak kasturi selama 3 hari. Ini cerita orang yang jabat tangan dengan Nabi SAW. Ada cerita yang lalu kok jalan, kami mengetahui Rasulullah SAW baru lepas tinggalkan jalan ini. Karena Rasulullah dah lalu, Allah berikan wangi yang semerbak di sepanjang jalan itu. Rasulullah dah balik rumah dah, tapi bau wangi yang ada masih ada. Kami terhidu wangi di jalan yang Nabi SAW baru saja jalanku ni. Jadi perkara-perkara luar biasa yang disusun oleh ulama begitu banyak. Salah satunya kitab Dalailun Nubuwah yang berjumlah 7 jilid. Di situ kita akan lihat bukan sahaja cerita-cerita tentang binatang, tetapi cerita-cerita yang lain. Cerita tentang Sayyidina Husain akan mati dibunuh, Sayyidina Hasan akan mati diracun, Sayyidina Umar akan mati syahid, Sayyidina Osman akan mati syahid. Banyak kisah-kisah yang ulama susun. Ada masa kita baca, cuma kita baca sepintas lalu kerana kita setelah membicarakan ayat Quran 38 suratul An'am tentang dabbatin fil ard, binatang yang melata di muka bumi, wala ta'irin yatiru bi janahihi, dan tentang burung yang terbang di udara dengan kedua sayapnya. Dan kita telah baca tentang mukjizat Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam tentang Ratu Semut. Hatta idza ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu. Begitu juga kisah Nabi Sulaiman dengan burung hudhud. Bukan sahaja Nabi Sulaiman alaihi salatu wasallam memahami dialog binatang, bahkan Nabi SAW juga diberikan lebih daripada itu dalam beberapa hadis, antaranya yang telah kita bicarakan. Dalam ayat yang kita bicarakan hari itu disebutkan oleh ulama, yang pertama, setiap sesuatu itu bertasbih memuji Allah. Binatang tasbih memuji Allah, gunung bertasbih memuji Allah, tapi kita yang tak dengar, kita yang tak faham. Ayat 44 suratul Isra kita baca hari itu, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dan tidak ada sesuatu melainkan ia bertasbih memuji Allah, tetapi kamu tidak faham akan tasbih mereka. Tasbih mereka subhanallah bihamdihi subhanallahil azim, ada pendapat sedemikian. Ada kata al-baqiyatus salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar. Ada kata subhanallah bihamdihi sahaja. Sebagaimana yang dijelaskan oleh Imam Suyuti rahimahullah dalam kitabnya tentang usulul rifqi bi usulul rizqi. Kitab tersebut menceritakan tasbih sesuatu itu dalam 1-2 tafsiran yang dipesankan oleh Nabi Nuh AS kepada anaknya, suruh baca. Kerana dengan tasbih itu setiap makhluk diberikan rezeki. Dan ayat 79 dalam suratul Anbiya Allah berfirman, wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna,
Dan kami telah mempermudahkan bersama Nabi Daud itu akan gunung ganang, yang bertasbihlah oleh gunung ganang itu. Al-jamad wa huwa al-jibal, sesuatu benda seperti gunung bertasbih bersama Nabi Daud. Demikian juga burung bertasbih, demikian iaitu burung hudhud yang telah mengetahui tentang isu kewajiban untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dilihat Ratu Sabah bersama kaumnya menyembah sujud kepada matahari, tidak menyembah Allah tapi menyembah makhluk, menyekutukan dan mensyirikkan, melakukan perkara kufur. Dia ceritakan Nabi Sulaiman dalam ayat 24 surah An-Naml, surah Semut. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lisyamsi min dunillahi. Aku dapati dia, yakni perempuan itu, Ratu Balqis, wa qaumaha, dan kaum dia, yasjuduna lisyamsi, mereka sujud kepada matahari, min dunillah, mereka tidak sujud kepada Allah. Kenapa mereka buat perkara sesat, tidak mentauhidkan Allah? Kerana ada tukang kempen yang kempen memperelokkan kejahatan, benda jahat nampak elok. Siapa dia? Syaitan. Sambungan ayat menyatakan wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum. Syaitan menghias bagi mereka akan amalan-amalan mereka itu. Syaitan duk kempen, duk ajak depa sujud kepada matahari. Syaitan bagi depa berasa sujud kepada matahari itu benda cantik, benda zinah, benda elok. Jadi benda yang bercanggah dengan kehendak Allah bila dilihat sebagai benda itu bagus, maka orang itu sebenarnya tertipu dengan syaitan. Apa juga benda syirik, benda dosa, benda kufur, benda fasik, benda yang Allah dan Rasul murka, tak suka, tiba-tiba kita nampak elok dan kita suka benda itu, sebenarnya ia telah ditipu oleh syaitan. Mencuri benda tak elok, kita nampak mencuri ni bagus. Mengumpat benda tak elok, kita duk kata mengumpat ni bagus, tiap-tiap hari kita mengumpat. Buat benda-benda yang berdosa, benda tak elok, kita nampak elok, maka kita telah tertipu dengan syaitan. Benda tak elok menurut pandangan Allah dan Rasul diubah menjadi elok oleh syaitan supaya manusia tertipu. Jadi sifat-sifat buruk yang Allah tak suka, takabur, Allah tak suka, tiba-tiba kita nampak takabur tu bagus, elok, kita hias diri kita dengan takabur. Kita mencantikkan, kita rasa cantik, sebenarnya huduh lagi orang sifat takabur ini. Jadi sebarang perkara yang Allah dan Rasul tak suka, sebenarnya benda tu benda buruk. Tiba-tiba manusia nampak baik, nampak elok, kerana dia telah tertipu oleh syaitan. Syaitan yang perelokkan benda yang buruk itu. Jadi daripada ayat 24 surah An-Naml, surah Naml ini juzuk 19, menceritakan bagaimana burung hudhud mengetahui tentang qadiyatut tauhid, tentang pentingnya mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, dia juga mengetahui bahawa syaitan telah menggunakan jeratnya untuk menipu manusia. Dan dia juga mengetahui bahawasanya tidak boleh sujud oleh sesiapa, melainkan sujud hanya khusus kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu ayat 24. Ayat 25 Allah berfirman, alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fis samawati wal ard.
Jadi setiap makhluk yang wujud, mereka itu seperti kita, mereka itu umamun amsaluna. Kullul kainat hiya umamun amsaluna. Setiap makhluk yang wujud, binatang, burung di udara, benda-benda lain, mereka itu seumpama kita juga. Ikan dalam laut dan sebagainya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan binatang di atas muka bumi, menciptakan burung, menciptakan yang lebih rendah daripada itu dan sebagainya. Allah sebut dalam Quran suratul A'la, alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Ayat 3 dalam suratul A'la, Sabbih isma rabbikal a'la. Ini kita sambung dalam pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.